Melaka melalui Jabatan Ketua Menteri Melaka JKMM menjadi negeri pertama di negara ini melaksanakan sistem pengurusan bebas amalan rasuah selepas menerima sijil pengiktirafan MSISO 37001-2016 Sistem Pengurusan Anti Rasuah ABMS daripada Sirim QAS International. Sijil pengiktirafan ABMS itu telah diterima Ketua Menteri Adli Zahari daripada Sirim QAS International yang disampaikan Pengurus Besar Kanan Sirim QAS International Khairul Munifora Mahizan di Seri Negeri hari ini. Hadir menyaksikan penyerahan sijil pengiktirafan ABMS itu, Pengarah Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM Melaka, Awangku Ahmad Taufik Putra Awang Ismail serta ketua-ketua jabatan di bawah JKMM. Adli berkata penerimaan pensijilan itu merupakan inisiatif JKMM dalam melaksanakan sistem pengurusan bebas dari amalan rasuah dan merupakan kesinambungan terhadap hasrat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk mencapai aspirasi agar Malaysia dikenali kerana integritinya dan bukannya rasuah. Jadi sistem ini adalah sistem yang digunapakai di pentadbiran kerajaan negeri. Melaka adalah satu-satunya yang dapat pengiktirafan daripada SIRIM. Di samping kita ada SPRM, di samping kita ada Melcat, di samping kita ada Jabatan Integriti. Sekarang ini kita datang dengan sistem pula. Jadi maknanya akan ada satu piawaian kepada sistem yang kita guna pakai untuk memastikan bahawa kita dapat mengelakkan daripada amalan rasuah ini berlaku. Jadi kita akan bengkelkan kepada pegawai-pegawai. Dan sistem ini telah mengaudit semua jabatan-jabatan di Jabatan Ketua Menteri lah, di UPEN, di BKSA, semua yang melibatkan Jabatan Ketua Menteri. Dan bila kita dah laksanakan itu, maknanya kita adalah agensi kerajaan yang pertama di Malaysia yang diberikan pengiktirafan ISO dalam yang kita panggil bribery anti-system ni. Jelas Adli, JKMM akan mempertingkatkan usaha penambahbaikan kepada sistem yang dibuat dalam beberapa pentadbiran di semua peringkat dari masa ke semasa. Melalui pengalaman polisi, ABMS itu juga dapat membentuk satu hala tuju yang jelas serta meningkatkan komitmen dalam kalangan pegawai dan kakitangan JKMM bersama membanteras jenayah rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa.